Kos pendakian gunung begini boleh mencapai sehingga 30,000. US dollar hinggalah 50,000 US dollar iaitu antara 150,000 ringgit hinggalah 300,000 ringgit. Cabaran mendaki gunung berketinggian 8,000 meter. Tentunya dari segi elevation ataupun ketinggian gunung itu sendiri. Disebabkan semakin tinggi kita mendaki, keadaan udara semakin nipis. Jadi ia menyukarkan kita untuk bernafas dan ia akan mengubah sistem badan kita. Badan kita tidak dapat berfungsi seperti biasa dan akan menyebabkan penyakit-penyakit yang terdapat di atas atas gunung seperti penyakit akut gunung ataupun keadaan di mana otak kita boleh membengkak dan juga berair dan juga keadaan di mana paru-paru kita boleh berair. Cabaran yang kedua keadaan oksigen yang nipis tadi akan menyukarkan perjalanan kita. Kita akan rasa terlalu penat dan juga letih dalam pendakian kita disebabkan kekurangan oksigen. Jadi untuk mendaki gunung yang berketinggian 7000 hingga 8000 meter ke atas kita perlukan endurance yang sangat-sangat. Sangat tinggi. Sebagai contoh, ketika kita uh, bermalam ataupun tidur dan berehat di ketinggian 7000 meter ke atas, jantung kita akan uh, berdegup lebih laju. Secara purata heart rate kita adalah antara 55 hingga 60 beat per minit. Tetapi di pergunungan tinggi dengan dalam keadaan oksigen yang sangat nipis, walaupun kita sedang tidur ataupun berehat, kita punya heart rate boleh mencapai antara 100 kepada 120 beat per minit. Bermaksud dalam keadaan kita tidur pun seumpama kita sedang berlari kalau kita berada di sea level jadi ini adalah satu cabaran fizikal yang sangat sukar untuk para pendaki cabaran lain dalam mendaki gunung 7,000-8,000 meter ke atas tentunya dari segi kos pendakian kos pendakian gunung begini boleh mencapai sehingga 30,000 US dollar hinggalah 50,000 US dollar iaitu antara 150,000 ringgit hinggalah 300,000 rm Kemudian kos peralatan, kita terpaksa membelanjakan sehingga RM20000 secara keseluruhan peralatan kita. Jadi ia adalah satu cabaran yang sangat besar untuk kita mencari dana ataupun sumber kewangan untuk mendaki gunung-gunung begini. Kemudian cabaran dari segi tempoh masa pendakian yang sangat lama. Untuk mendaki gunung antara 7000 hingga 8000 meter, kita perlukan tempoh expedition antara 3 minggu hingga 8 minggu iaitu dua bulan jadi ia mengambil masa yang sangat panjang kita perlu tinggalkan kerja dan juga keluarga kita dan tentunya ia sangat mencabar bagi kebanyakan pendaki cabaran mendaki bersama pendaki luar negara saya banyak mendaki bersama pendaki-pendaki uh, daripada luar negara jadi kita tentu ada cabaran yang lain kerana kita tak tidak mendaki bersama kawan-kawan kita sendiri tentu ia adalah satu cabaran buat diri saya antaranya ialah budaya kita yang berbeza kemudian attitude ataupun sikap kita yang berbeza antara negara yang lain. Kemudian disebabkan kita tidak kenal rapat dengan pendaki-pendaki ini, biasanya kita hanya berkenalan di awal expedition dan kita terpaksa mendaki bersama mereka selama 2-3 minggu, kadang-kadang hingga 1 bulan. Jadi kita perlukan satu persepahaman yang baik di kalangan pendaki. Jadi ini adalah satu cabaran untuk mendapatkan persepahaman bersama dengan budaya dan juga sikap, sensitiviti yang berbeza attitude yang berbeza di kalangan dengan ramai pendaki. Sebagai contoh saya pernah mendaki bersama pendaki daripada Macedonia, daripada Slovakia, daripada Rusia daripada China, Jepun jadi kesemua negara-negara ini mempunyai budaya ataupun sensitiviti yang berbeza. Terutama kita daripada Asia agak berbeza dengan sikap pendaki daripada Eropah. Kalau kita mendaki bersama pendaki luar negara dan kita tidak ada persepahaman, ia agak sukar kerana kadang-kadang kita terpaksa berkongsi kemah dengan mereka. Kemudian kadang-kadang ada berlaku konflik antara pendaki. Pendaki A tak suka kepada pendaki B, pendaki B tak suka kepada pendaki C. Jadi ia agak sukar untuk kita jayakan satu-satu ekspedisi. Saya pernah ada pengalaman ada beberapa pendaki bertengkar dan bertengkar agak teruk dan dia menyebabkan keadaan tidak selesa di kalangan pendaki-pendaki yang lain. Kita ada cabaran untuk mendaki gunung tapi kita ada satu lagi cabaran yang lain iaitu mendapatkan persepahaman di kalangan pendaki. Jadi disebabkan tak ada persepahaman kadang-kadang ada yang marah sampai dia sanggup meninggalkan ekspedisi pernah berlaku beberapa pendaki meninggalkan ekspedisi dan dia balik disebabkan dia tak mampu lagi untuk bertoleransi dengan pendaki-pendaki yang lain jadi ini adalah satu masalah ataupun cabaran yang perlu dihadapi untuk bekerjasama di kalangan para-para pendaki daripada pelbagai budaya pelbagai etnik dan juga pelbagai negara. Jadi apakah yang terbaik untuk kita rancang pendakian kita? Yang pertama tentunya kita merancang pendakian bersama kawan-kawan kita sendiri ataupun daripada rakan senegara sendiri jika tak ada pilihan, kita harus bertoleransi, kita mesti bersedia untuk bekerjasama dengan pendaki yang mempunyai perbezaan budaya dan juga perbezaan sikap antara pendaki berbeza dise negara